Ya, itu dia. Itu dia baju baju Bezita daripada planet Bezita. Nampak nampak Atira. Ha, baju planet Bezita kan ni? Ah, itu dia. Bezita masuk ke turun ke bumi pakai baju ni lah. Oh, kalau tengok daripada tepi dia nampak macam seolah-olah apa ni kepala tu apa raja-raja semut. Baju Bezita. Terbaik.